Ini Nasional 5 edisi Ahad 4 Oktober. Berikut antara tumpuan hari ini. Sekolah di Semenanjung ditutup 2 hari. Indonesia perlu lebih serius tangani masalah jerebu. ...190 buah rumah di Simeon sempurna musnah. Baik, kami juga akan melintas langsung ke Sabah bersama Stanley Minson, diikuti Sarawak bersama Abang Muasili, Abang Abdul Samad, dan hari ini kami akan turut bersiaran langsung dari RTM Terengganu bersama Muhammad Rashidi, Muhammad Isa, semuanya selepas ini. Baik, semua sekolah di Semenanjung diarah tutup selama 2 hari bermula esok. Sekolah di Kelantan, wilayah Persekutuan Labuan, Sarawak dan Sabah bagaimanapun dibuka seperti biasa. Menteri Pendidikan Datuk Seri Mahathir Khalid pada sidang media khasnya di Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Ampang Alustar, Kedah turut mengesahkan sekolah terbabit tidak perlu menggantikan persekolahan. Peperiksaan PT3, STAM, SPM dan STPM akan diteruskan mengikut jadual pada bulan ini dan November nanti. Ikuti sidang media penuh bersama Menteri Pendidikan Datuk Seri Mahathir Khalid. Hari ini saya nak utamanya ialah saya nak mengumumkanlah bahawa keadaan jerebu yang semakin serius di negeri-negeri di Semenanjung Malaysia, dan sampai waktu jam 10 tadi negeri Selangor di negeri Sembilan, dan potensi untuk jerebu ini meningkat di negeri-negeri di Semenanjung ini, maka kementerian telah membuat keputusan bahawa semua negeri-negeri di Semenanjung kecuali Kelantan, semua negeri-negeri di Semenanjung kecuali Kelantan akan ditutup sekolah selama 2 hari mulai besok dan hari Isnin dan hari Selasa. Dan untuk Kelantan dan juga Sabah dan Sarawak, kita akan membuat pemantauan pada tiap-tiap jam. Pihak pegawai di kementerian akan membuat pemantauan pada tiap-tiap jam, dan sekiranya perubahan IPU ini meningkat mendadak, kita juga akan memberi apa nama kes yang sama jugalah kepada Kelantan dan juga Sabah dan Sarawak. Tapi sehingga dibaca oleh pegawai tengah hari ini menunjukkan bahawa di Kelantan, di Sabah dan Sarawak ni belum masuk dalam zon untuk apa nama tutup sekolah. Jadi itu keputusan yang kita buat. Yang keduanya, saya juga nak mengumumkan bahawa peperiksaan PT3, SPM, STAM dan juga STPM tidak akan ditangguhkan. Peperiksaan ini tidak ditangguhkan sekiranya jerebu yang melanda ini dalam keadaan begini. Kita akan mengambil langkah, Kementerian Pendidikan mengambil langkah untuk membantu pihak sekolah dari segi, misalnya salah satunya adalah obstopping. Jadi pihak Jabatan Pendidikan Negeri diarah untuk memastikan bahawa pelajar-pelajar ini dibekalkanlah dengan topping untuk datang kepada peperiksaan. Walau bagaimanapun, sekiranya jerebu ini sampai ke tahap yang perlu diisytiharkan darurat oleh kerajaan, waktu itu barulah peperiksaan ini ditangguhkan. Kalau jerebu biasa setakat waktu macam ni, kita akan tidak menangguhkan apa nama peperiksaan-peperiksaan yang saya sebutkan tadi. Jadi itu dua pengumuman lah
yang saya nak sebut. Dan sebab setakat ni kalau kita tengok bahawa trend peningkatan indeks IPU ni daripada malam tadi sampai sekarang ni, dia belum berhenti lagi, dia terus membuat meningkat. Dan di Kedah pun pagi tadi lapangan terbang juga telah ditutup untuk semua lalu lintas udara, dan begitu juga di beberapa buah lapangan terbang lain. Jadi itulah pengumuman saya pada tengah hari ini. Peperiksaan ujian penilaian kelas KAFA UPKK yang diselaras Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM yang sepatutnya dijadualkan esok dan lusa turut ditangguhkan. Ketua Pengarah JAKIM, Dato' Osman Mustafa, dalam satu kenyataan memaklumkan penangguhan itu melibatkan semua pusat peperiksaan seluruh negara dengan jumlah 207,343 orang calon. Bagaimanapun, pelaksanaan peperiksaan pada 7 dan 8 Oktober berjalan mengikut jadual. Tarikh baru bagi peperiksaan itu juga akan dimaklumkan kemudian berdasarkan laporan IPU semasa. Penangguhan peperiksaan itu melibatkan tiga mata pelajaran iaitu Ulum Syariah, Sirah serta Jawi dan Had. JAKIM turut menyambut baik keputusan Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi menangguhkan peperiksaan ujian penilaian sekolah rendah agama UPSRA selaras dengan arahan KPM. Peperiksaan UPSRA di semua sekolah kelolaan Jawi iaitu di Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan yang dijadual esok dan lusa ditunda pada 12 dan 13 Oktober depan. Manakala peperiksaan UPSRA yang dijadualkan pada hari Rabu dan Khamis akan berjalan seperti biasa. Buat pertama kali sejak jerebu melanda negara, Bandaraya Shah Alam Selangor mencatatkan indeks pencemaran udara IPU tahap berbahaya iaitu 308 pada jam 9 dan 10 pagi tadi. Bagaimanapun, pada jam 11 pagi IPU di bandaraya ini turun kepada 299 namun masih pada tahap sangat tidak sihat. Dan setakat pukul 4 petang, bacaan IPU di Shah Alam ialah 210. Pelabuhan Kelang juga mencatat IPU sangat tidak sihat pada jam 9, 10 dan 11 pagi tadi, iaitu masing-masing pada indeks 243, 246 dan 244. Turut merekodkan sangat tidak sihat ialah Petaling Jaya pada jam 9 pagi, 256, 10 pagi, 257 dan 11 pagi, 246. Banten juga merekodkan IPU sangat tidak sihat pada jam 9 pagi, 249, 10 pagi, 252, 11 pagi, 245. Sementara itu, operasi pembenihan awan OPA di kawasan terjejas jerebu khususnya di Shah Alam tidak dapat dilaksanakan atas faktor keselamatan operasi berikutan jarak penglihatan berkurangan. Ketua Pengarah Jabatan Meteorologi Malaysia, Datuk Cik Gaya Ismail berkata, jarak penglihatan minimum diperlukan bagi pesawat berlepas dari landasan adalah 1,600 meter. Bagaimanapun, jarak penglihatan di Subang berada pada paras 300 meter hingga 500 meter pada jam 6 hingga 9 pagi tadi. Menurut beliau, Met Malaysia dan Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM sudah bersiap sedia untuk melaksanakan OPA apabila IPU mencapai paras tidak sihat bagi tempoh 72 jam berturut-turut. Operasi di beberapa lapangan terbang yang ditutup sementara pagi tadi telah kembali beroperasi seperti biasa.
Antara yang terjejas, lapangan terbang Sultan Abdul Halim di Alustar dan lapangan terbang Sultan Azlan Shah di Ipoh. Juga lapangan terbang antarabangsa Sultan Abdul Aziz Shah Subang yang dibuka semula 9.15 pagi selepas ditutup 3 jam. Ia membabitkan penangguhan dan penjadualan semula beberapa penerbangan domestik dan antarabangsa. Tinjauan RTM di Terminal Skypark Subang mendapati beberapa penerbangan domestik dan antarabangsa mengalami kelewatan. Antaranya pelepasan penerbangan ke Singapura, Alustar, Johor Bahru, Kota Bahru, Kuala Terengganu dan Pulau Pinang. Manakala ketibaan penerbangan dari Kota Bahru, Johor Bahru dan Pulau Pinang juga terpaksa ditangguhkan. Ditutup oleh sebab apa, keadaan jerbu yang amat teruk. Jarak penglihatan daripada landasan cuma 350 meter saja. So pihak Malaysia Airport mengambil keputusan untuk menutup lapangan terbang, landasan kapal terbang mulai daripada jam 6.30 dan kembali buka semula pada jam 9.15 pagi ini. Penangguhan melibatkan pelepasan 9 penerbangan Firefly dan 9 lagi penerbangan Malindo Air membabitkan 663 penumpang. Manakala ketibaan masing-masing 2 penerbangan Firefly dan Malindo Air, iaitu seramai 1,962 penumpang terjejas. Daripada sepatutnya 12.20 dan dalam pukul 12 suku baru beritahu, baru dapat information kata delay pukul 6.45 petang. Dan saya dapat datang sini nak check-in lah kan. Tak boleh lah, dia kata 6.40. Dia tangguh pada 6.40 petang nanti. Kena tunggu. Saya flight pukul 10 pagi. By pukul 9 saya dah sampai sini. Dan terus dia orang cakap flight delay. Paling awal boleh beritahu pun pukul 1 tengah hari. Berapa kita boleh fly balik kan. Lama juga lah sebab before tu akak dah call daripada pagi tadi. So dia orang suruh datang ikut jadual asal lah kan. So patutnya kalau dia dah tahu benda tu memang dah delay yang flight-flight lain, so masa kita call tu dia dah boleh inform lah patutnya kan. Tapi kita call dia kata datang juga ikut jadual asal. Terus masa saya sampai kat sini tu sepatutnya flight pukul 1.30. Tapi bila sampai kita pun tengok-tengok orang, tengok semua kata flight delay kan. So flight delay 7.20. So ambil masa lah kena duduk kat sini. Terminal Skypark Subang mencatatkan anggaran 170 penerbangan. Ini pula di Indonesia, penduduk di Palangkaraya, ibu kota Kalimantan Tengah kini mungkin tiada mempunyai ruang untuk bernafas dengan lega kerana mereka berada dalam keadaan sangat berbahaya apabila bacaan IPU di kawasan itu kini melebihi 2,000. Menurut laman web Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika, bacaan IPU di kawasan itu meningkat secara mendadak dari bacaan IPU baik kepada 2,000 pada pukul 10 pagi tadi dan bacaan itu terus meningkat sehingga sekarang. Palangkaraya mengalami darurat jerebu sejak 2 minggu lepas dan keadaan itu telah melumpuhkan semua aktiviti harian masyarakat dan semua sekolah ditutup sejak Isnin lepas. Jerebu di kawasan itu dikatakan berpunca daripada kebakaran tanah gambut di Kalimantan dan keadaan jerebu menjadi tidak menentu walaupun usaha-usaha untuk memadam kebakaran hutan masih berterusan. Di Singapura, keadaan jerebu terus berlaku di Singapura hari ini dengan indeks pencemaran standard PSI bagi 24 jam akan datang kekal pada tahap tidak sihat. Agensi Alam Sekitar Nasional NEA memberi amaran bahawa untuk tempoh 12 jam daripada 12 tengah hari, bacaan PSI untuk 24 jam adalah di antara kategori rendah dan pertengahan bagi tahap tidak sihat. Ia mungkin jatuh kepada sederhana pada tahap tinggi jika keadaan jerebu semakin baik. Hari ini angin selatan diramal beralih secara beransur-ansur dan bertiup dari arah tenggara. Demi kepentingan dan kebajikan rakyat, bacaan indeks pencemaran udara yang diguna pakai negara jiran Singapura boleh dijadikan sebagai panduan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, kaedah itu boleh digunakan sementara negara melaksanakan bacaan IPU pengukuran pencemar 2.5 mikrometer PM2.5 sepenuhnya pada 2017. Kita boleh menggunakan equipment
yang teknologinya terkini kerana negara jiran telah menggunakan composite advanced technology ini bagi mengukur bukan sahaja dari segi kadar kejerebuannya tetapi dari segi kadar pixel yang ada pada jerebu itu. Sementara waktu itu mungkin kita boleh menggunakan piawaian yang ada pada negara jiran itu untuk jadikan panduan. Perbezaan sistem pengiraan ini berlaku apabila Singapura melaksanakan kiraan IPU berdasarkan habuk halus bersaiz kurang daripada 2.5 mikrometer PM2.5 sejak April 2015, manakala IPU di Malaysia berdasarkan habuk halus bersaiz kurang daripada 10 mikrometer PM10. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Ibu Negara. Memandangkan masalah jerbu sering berulang hampir setiap tahun, Malaysia mahu Indonesia memberi komitmen lebih serius dalam menanganinya. Meskipun kepimpinan dan rakyat Indonesia dilihat prihatin terhadap keadaan itu, namun kerajaan Malaysia berpandangan sesuatu yang diusahakan belum mencukupi untuk menyelesaikan masalah berkenaan. Pihak Indonesia dapat berbincang dengan rakan-rakan di kalangan negara-negara ASEAN untuk mengambil langkah jangka panjang bagi mengatasinya dan kita harap komitmennya bukan hanya di atas kertas atau kenyataan-kenyataan yang menjadi halua telinga tetapi ianya harus diterjemahkan dalam bentuk pelaksanaan dan komitmen yang boleh mengakhiri dan menoktahi semua permasalahan ini. Dalam pada itu, Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JPBM mengulangi kesediaan untuk membantu Indonesia memadam kebakaran di hutan negara berkenaan yang menjadi punca utama keadaan jerebu rentas sempadan melanda negara ketika ini. Ketua Pengarahnya Datuk Wan Muhammad Nur Ibrahim berkata JPBM mempunyai aset lengkap dan kemahiran diperlukan sekiranya mereka terpilih untuk menggalas misi memadam kebakaran yang berlaku di hutan dalam kawasan Sumatera dan Kalimantan itu. Menurut beliau, kebakaran hutan yang berlaku sekarang berbeza dengan kebakaran biasa dan menuntut pihak keselamatan untuk menggunakan segala aset yang ada bagi memadam kebakaran. Selain itu, operasi juga memerlukan khidmat anggota yang ramai kerana ia meliputi kawasan yang sangat luas. Orang ramai yang ditemui di Shah Alam Selangor berpendapat kerajaan perlu lebih serius untuk meminta Indonesia berusaha menghentikan sebarang pembakaran terbuka yang membawa bencana jerebu teruk setiap tahun. Seperti yang kita dimaklumkan lah, keluar dalam TV apa punca daripada jiran kita belah sana lah, Indonesia kan, pembakaran terbuka. Jadi kita harap sana apa tu Presiden Jokowi dapat mengawal lah keadaan ni supaya tidak jadi lebih teruk lagi lah. Nak bersukan pun selalu kita pagi-pagi kita jogging tapi sebabkan jerbu ni terpaksa buat aktiviti dalaman di rumah. Tak boleh nak keluar. Jadi berpeluh tu kurang sikit lah. Bagi saya sebenarnya kita kena ada satu akta lah. Kalau ni kita kena ada akta supaya negara-negara lain terutama negara jiran dan sebagainya menghormati negara kita. Mereka ini kena ada satu sistem lah kalau kena buat pembakaran. Dengan jangkaan jerebu rentas sempadan dari Sumatera dan Kalimantan, Indonesia bertambah buruk akibat cuaca kering, ekoran fenomena El Nino, orang ramai disaran sentiasa memantau tahap kesihatan masing-masing. Walaupun fenomena El Nino berada di peringkat sederhana, ia diramal berlanjutan sehingga Mac depan. Menurut pengarah kanan Institut Penyelidikan Kelestarian Persekitaran, Profesor Dr. Abdul Rahim Muhammad Yusof, perubahan iklim sekeliling memberi kesan pada keseimbangan alam, menimbulkan gangguan ekosistem dan menjejaskan pengeluaran makanan. Malah, boleh mengakibatkan gejala penyakit seperti demam denggi. El Nino adalah fenomena pemanasan suhu permukaan laut yang berlaku dalam tempoh 6 bulan berturut-turut setiap 2 hingga 4 tahun di timur Lautan Pasifik. Ia menyebabkan rantaian perubahan iklim berlaku di seluruh dunia. Antara kesannya, hujan lebat di sesetengah kawasan sementara di kawasan lain berlaku kemarau berpanjangan. Kebakaran besar di perkampungan air Siminul di Simpurna, Sabah semalam mengakibatkan hampir 190 rumah musnah. Kira-kira 2,000 penghuni daripada 200 keluarga hilang tempat tinggal.
Pegawai Daerah Sempurna Dr. Chacho Bullah berkata mangsa kini ditempatkan di Dewan Masyarakat Sempurna selain sebahagian lagi menumpang di rumah ahli keluarga dan sanak saudara. Setakat ini, bantuan awal sudah dihulur kepada mangsa bagi meringankan beban mereka. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bugaya, Datuk Ramli Marhaban melawat lokasi kebakaran serta menyampaikan bantuan kewangan kepada mangsa. Kebakaran di kawasan seluas 2 hektar itu dikatakan bermula dari sebuah rumah sebelum merebak dan memusnahkan hampir keseluruhan kediaman di lorong 4 dan lorong 5 kampung berkenaan berikutan kedudukan rumah yang sangat rapat. Mahkamah Tinggi Alustar hari ini menjatuhkan hukuman mati terhadap 3 sahabat yang didapati bersalah membunuh seorang ahli perniagaan 4 tahun lepas. Pesuruhjaya Kehakiman Datuk Muhammad Zaki Abdul Wahab menjatuhkan hukuman itu terhadap penganggur Noliana Menurwahi 36 tahun, jurugambar Muhammad Arziri Anwar 32 tahun dan pengawal keselamatan Kamarudin Abdul Halim 33 tahun selepas pihak pembelaan gagal membuktikan kes melampaui keraguan munasabah. Ketiga-tiga tertuduh melakukan kesalahan tersebut pada 19 September 2011 di antara pukul 7 hingga 7.45 malam di bilik 310 Hotel Park Avenue Taman Sejati Indah Sungai Petani dalam mencapai hasrat bersama membunuh Muhammad Nasir Ishak 39 tahun. Hukuman mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang dibaca bersama dengan Seksyen 34 Kanun Sama. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Lezatul Zima Tajuddin manakala Noliana diwakili Peguam Rafael Abdullah dan dua tertuduh lagi diwakili Datuk Naran Singh. Malaysia terus diyakini Itali sebagai destinasi untuk pelbagai kegiatan ekonomi. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata, ini dibuktikan dengan hubungan perdagangan dan pelaburan dua hala yang semakin meningkat dan berkembang sejak 10 tahun lepas. Berucap pada mesyuarat meja bulat bersama ketua-ketua industri Itali di Milan, Perdana Menteri berkata Malaysia mempunyai banyak prospek menarik untuk ditawarkan kepada pelabur dari negara republik itu. Selain disokong asas ekonomi yang kekal kukuh, ia turut mengamalkan dasar mesra perniagaan serta menawarkan persekitaran kondusif untuk menggalakkan pelaburan negara. We have many things going for us, skill labour. We have open system in Malaysia. We believe in open regionalism. Our foreign policy is very open foreign policy. We are modern, progressive, Muslim nation, but we do respect people of other faith, people of other ethnicities. We all live harmoniously in Malaysia. So we have many things going for Malaysia, and I hope you will consider Malaysia very seriously in terms of your investment if you're already in Malaysia. Itali merupakan rakan dagang kelima terbesar Malaysia dalam kalangan negara Eropah dengan jumlah dagangan hampir RM9 bilion pada tahun lepas. Sehingga Disember lalu, sebanyak 115 projek pembuatan dari negara Itali telah diluluskan kerajaan dengan nilai pelaburan sebanyak $654.3 juta dan mewujudkan lebih 10,000 peluang pekerjaan. Buat julung kalinya, sambutan Hari Datuk dan Nenek disambut di negara ini. Hari Datuk dan Nenek yang diilhamkan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dan Persatuan Kebajikan Usia Emas Malaysia Usia Emas itu bertujuan mengiktiraf dan menghargai peranan golongan itu dalam memperkasa institusi keluarga di negara ini. Menterinya Datuk Seri Rohani Abdul Karim ketika dihubungi dalam rancangan Selamat Pagi Malaysia SPM menjelaskan Hari Datuk dan Nenek itu mampu membentuk sebuah masyarakat inklusif antara setiap generasi. Justru sambutan itu akan menjadi acara tahunan yang diraih pada setiap Ahad minggu pertama bulan Oktober. Dan saya juga sangat berharap dengan kita mengiktirafkan Hari Datuk dan Nenek. Saya sangat-sangat berharap Datuk Nenek jangan marah, jangan kecil hati dan kita sentiasa mengingati mereka. Yeah. Dan insya-Allah cucu-cucu anak-anak hari ini seluruh keluarga silalah raikan.
Sementara itu, penyanyi era 60-an Datuk A. Rahman Hassan yang menjadi tetamu khas SPM sempena sambutan Hari Datuk dan Nenek menyifatkan sambutan sebegini akan mengeratkan hubungan kekeluargaan. Merasa gembira dengan adanya kehadiran mereka ini merapatkan lagi nilai-nilai keluarga yang sentiasa saya pupuk. Pada saya, nilai keluarga amat penting dalam mana-mana keluarga, kerana terutama sekarang dengan cabaran-cabaran masa dan keadaan banyak melonggarkan nilai-nilai keluarga. Bagi isteri beliau, Datin Fadilah Mansur bergelar nenek kepada enam orang cucu tiri walaupun tiada pertalian darah, tidak membataskan kasih sayangnya kepada cucu-cucunya. Dalam keluarga Abang Rahman, akak dapat merasakan perhubungan di antara anak dengan cucu memang rapat sangat. Hari Datuk dan Nenek telah disambut pertama kalinya di Poland pada tahun 1964, diikuti dengan beberapa negara lain termasuk Singapura. Dalam pada itu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang juga merupakan Datuk kepada beberapa orang cucu mengucapkan terima kasih dan tahniah kepada semua yang bergelar Datuk dan Nenek. Beliau turut menyarankan Datuk dan Nenek agar tidak terlalu memanjakan cucu-cucu mereka. Langkah itu perlu dalam usaha membentuk generasi Y dan generasi Z yang mempunyai kepribadian dan sahsiah diri yang baik mengikut garis panduan agama. Selain itu, tambahnya, penggunaan gadget-gadget teknologi yang ada perlu dipantau agar generasi moden tidak mudah terpengaruh budaya negatif melalui internet. Pengaruh ini penting untuk dipantau dan juga diberikan guideline supaya mereka tidak tersasar daripada pembentukan masyarakat ataupun kepribadian atau sahsiah yang baik sebagai pembentukan insanul kamil, manusia yang sempurna melalui pendekatan keagamaan. Kita ikuti lagi perkembangan jerebu. Pembentukan ribut tropika yang menyebabkan negara masih berjerebu dan beberapa kawasan mencatat IPU yang tertinggi. Ribut ini mempengaruhi angin dari barat daya di kawasan kebakaran lalu menyebabkan jerebu. Untuk laporan lanjut, kami menghubungi Ketua Pengarah Jabatan Alam Sekitar, Datuk Halimah Hassan. Dari pemantauan rasmi Jabatan Alam Sekitar mengenai bacaan risikan api di seluruh negara, jerebu agak teruk menyelubungi sebagian besar kawasan Semenanjung dan adalah lebih teruk daripada keadaan bacaan kemarin. Walaupun bagaimanapun, keadaan masa kini berdasarkan bacaan ICU jam 4 petang terdapat sedikit perubahan dan ke arah kebaikan. Hanya satu stesen bacaan ICU yang tidak sihat, sangat tidak sihat, iaitu melebihi 200, iaitu di Shah Alam, Selangor, iaitu dengan bacaan ICU 210. Jerebu masih lagi jerebu merentas badan, iaitu punca daripada kebakaran Sumatera dan Kalimantan. Sebenarnya terdapat kejadian ribut tropika pada masa sekarang yang menyebabkan angin yang mempengaruhi cara angin, dan sekarang ini angin adalah dari arah barat daya, tercium secara kekal dari kawasan-kawasan kebakaran di Indonesia. Ya, jadi dijangka menurut ramalan yang terdiri daripada Jabatan Meteorologi, kehadiran ribut tropika ini mempengaruhi corak tiupan angin dan taburan hujan dijangka berkurangan, dan dijangka beberapa hari orang awam dinasihatkan supaya terus dijaga-jaga, tidak banyak menjaga-jaga aktiviti di luar rumah. Baik, seperti biasa, Nasional 5 diteruskan dengan laporan langsung negeri-negeri. Kami mulakan dengan Sabah bersama Stanley Mason dan selepas itu ke Sarawak, Abang Wasili Abdul Samad dan Terengganu, Muhammad Rashidi Muhammad Issa. Silakan Stanley di Kota Kinabalu. Margaret Gambang di Angkasa Puri, salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Perpaduan dan keharmonian rakyat perlu terus dipelihara demi memastikan agenda pembangunan negeri dapat dijayakan.
Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman, kemuafakatan dan sokongan pada seluruh lapisan rakyat dapat menyumbang kepada kestabilan politik, kemakmuran sosial dan pertumbuhan ekonomi negeri yang berterusan. Semua jabatan dan agensi pelaksana perlu meningkatkan kecekapan dan keberkesanan sistem penyampaian perkhidmatan serta jentera pentadbiran di semua peringkat untuk memastikan setiap projek pembangunan dapat dimanfaatkan rakyat. Datuk Musa berucap dalam Majlis Jamuan Negeri sempena hari jadi rasmi ke-62 yang di-Pertuan Negeri Sabah di Dewan Bangkuasi Dewan Undangan Negeri Kota Kinabalu. Beliau turut merakamkan setinggi-tinggi penghargaan atas bimbingan Tun Dr. Haji Johar Datuk Haji Mahirudin membolehkan pemimpin dan rakyat negeri ini terus bekerjasama, bermuafakat dan bersatu padu dalam menjayakan agenda pembangunan yang dirancang. Turut hadir Toh Puan Haja Nurlida Tan Sri Arim Jasni serta barisan Kabinet Negeri Sabah. Sabah 100% bebas penyakit anjing gila atau rabies. Perkara itu disahkan Pengarah Jabatan Perkhidmatan Haiwan dan Perusahaan Ternak Sabah Dr. Yu Bun Kiat. Menurut Dr. Yu, Sabah bukan sahaja bebas daripada penyakit tersebut. Malah pelbagai jenis penyakit haiwan lain. Setakat yang kita tahu memang belum ada lah. Belum ada anjing yang apalah yang dilaporkan mempunyai tanda-tanda rabies lah. Sabah is free from rabies. I want to emphasize that Sabah 100% free from rabies. Okay? Yeah. Dr. Yeo berkata demikian ketika diminta mengulas status penyakit anjing gila di Sabah. Beliau ditemui media selepas merasmikan pelepasan program World Animal Day Wild Run 2015 di Kompleks Sukan Likas Kota Kinabalu. Dr. Yeo bagaimanapun mengingatkan pemilik anjing untuk menjaga haiwan peliharaan mereka di dalam kawasan masing-masing. Orang ramai juga diminta melaporkan sebarang kegiatan penyeludupan haiwan, terutamanya anjing dan kucing di kawasan masing-masing, selain meminta individu yang digigit anjing mendapatkan rawatan segera untuk membolehkan pihak berwajib mengambil langkah pencegahan kemungkinan penyakit rabies. Pertubuhan Peladang Negeri Sabah PPNS sedia menyaut saranan Menteri Pertanian dan Industri Makanan Sabah Datuk Seri Panglima Yahya Hussein baru-baru ini dalam memperbanyak penanaman buah-buahan tempatan yang dikategorikan sebagai buah hampir pupus di negeri ini. Ini termasuk buah belunu, tarap dan bambangan yang hanya terdapat di Sabah. Pengerusi PPNS Datuk Muhammad Nazri Abdullah ketika ditemui pemberita RTM di Kota Kinabalu berkata, setiap ahli PPNS memangnya memperuntukkan penanaman buah berkenaan di kawasan mereka. Saya beranggapan ini semua adalah makanan-makanan yang perlu untuk dikekalkan. Sebab kadang-kadang generasi kita ada yang tidak tahu pun apa itu belunu, apa itu tarap. Pada masa sama, Datuk Nazri berharap pihak kementerian akan membekalkan bibit-bibit buah tersebut kepada para petani dan peladang agar dapat diusahakan secara lebih meluas. Beliau optimis inisiatif tersebut akan membuahkan hasil kerana aktiviti penanaman di negeri ini adalah bebas daripada sebarang penyakit. Keunikan dan kepelbagaian budaya masyarakat etnik di Sabah berpotensi untuk diketengahkan bagi mempromosi negeri ini kepada dunia luar. Sehubungan itu, penerbit filem tempatan di Sabah disaran menghasilkan karya yang tertumpu kepada elemen berkenaan. Pengarah program Sekolah Seni Sundance Institute Amerika Syarikat Bert Runningwater juga menyarankan penerbit filem tempatan di negeri ini untuk mengaplikasi kecanggihan teknologi masa kini bagi menghasilkan karya menarik terutama berbentuk dokumentari agar dapat memberi kesan kepada penonton. Embrace that technology and really learn about, you know, particular ways to tell a story, whether it's a documentary story or, you know, a fiction story. And one of the things that I'm a big advocate for a lot of first timers and a lot of people who are starting out to tell their own stories, whatever they might be, whether fiction or documentary, is in short form filmmaking. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media sempena pratonton Festival Film Borneo di Kota Kinabalu. Bert Runningwater merupakan panel juri dan penasehat bagi pertandingan pembikinan filem pendek yang telah mendapat pengiktirafan antarabangsa termasuk di Asia Tenggara.
Penganjuran program Ramah Mesra bersama pelajar Universiti Malaysia Sabah UMS Biduk berlalu kiambang bertaut anjuran bersama Kelab Anggota Jabatan Penerangan Negeri Sabah, KAPSA dan Jawatankuasa Kebajikan Mahasiswa. JAKMAS berupaya memperluas pengetahuan dan pengalaman mahasiswa selain mengasah bakat golongan itu dalam pelbagai aspek. Ketika berucap merasmikan program ini di Kolej Kediaman Tun Fuad UMS Kota Kinabalu, pelaksana bersama Saidi Sariah berkata, mahasiswa bukan sahaja dapat meningkatkan pengetahuan dan pengalaman mereka melalui penganjuran program seumpama ini, malah berpeluang menunjukkan bakat masing-masing menerusi pelbagai pengisian program. Terdahulu, Timbalan Pengarah Penerangan Sabah, Yunus Haji Saprin dalam ucapannya berkata, selain akademik, mahasiswa wajar meneroka bidang kemahiran lain seperti penganjuran program seumpamanya. Program bersempena Hari Terbuka Kolej Kediaman Tun Fuad UMS ini juga mampu mengeratkan semangat perpaduan dalam kalangan mahasiswa dan masyarakat. Ia akan meningkatkan kita punya kebolehan yang ada dalam diri kita sendiri. Nah, kita tumpukan apa yang ada potensi dalam diri kita. Membantu pelajar-pelajar di sini untuk mencuburi, untuk aktif dalam aktiviti di Kolej Kediaman ini. Bagi saya, program ini membantu dalam memberi keyakinan terhadap saya. Saya merupakan pelajar tahun 1, jadi bagi saya ini merupakan pengalaman yang baru untuk saya. Dapat melatih kita untuk menjadi kepemimpinan yang lebih baik kepada masa depan untuk supaya kita lebih bersedia dalam cabur dalam bidang pekerjaan nantinya. Majlis ini turut disirikan persembahan pentas oleh artis-artis pentarama Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Hadir sama Ketua Penolong Pengarah Bahagian Perkhidmatan Komunikasi dan Pembangunan Masyarakat Wasrin Jakaria dan Yang di-Pertua JAKMAS Muhammad Faiz Muhammad Nasir. Sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan bersama Abang Muasili di Sarawak. Silakan. Terima kasih Stanley di Kota Kinabalu. Lebih banyak college community perlu dibina bagi memberi peluang selain memenuhi keperluan kepada golongan muda meningkatkan kemahiran melalui pengajian dalam bidang teknikal. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Dato' Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, penambahan lebih banyak kolej komuniti ini selari dengan permintaan tinggi, terutamanya bagi mengisi keperluan 60% daripada 1.5 juta pekerjaan baharu yang akan diwujudkan menjelang tahun 2020. Ia juga selaras dengan hasrat untuk menjadikan Sarawak negeri perindustrian menjelang 2030. Beliau berkata demikian dalam ucapannya semasa majlis convocation College Community Negeri Sarawak di Kuching. Seramai 272 graduan telah menerima sijil dalam 8 jurusan program teknikal di college tersebut. Dan hari ini saya sangat gembira sebab jadi best student, dan yang paling menggembirakan hadiah yang terbaik untuk ibu saya hari ini, kebetulan hari jadi dia. Saya amat berbangga sekali dengan College Community Kuching kerana telah membuka minda saya untuk macam-macam bidang yang saya boleh pelajari. Sangat gembira sebab ada banyak peserta-peserta tolong saya. Penuntut institusi pengajian tinggi awam dan swasta di negeri ini disaran supaya membina semangat kesukarelaan dalam usaha memperkukuh dan mempersiap jati diri sebagai seorang bakal graduan. Menteri Muda Pendidikan Awal Kanak-kanak dan Pembangunan Keluarga Rosi Yunus menjelaskan bahawa penuntut IPTA dan IPTS perlu mendekatkan diri dengan masyarakat khususnya di kawasan luar bandar dan pendalaman. Ini katanya dapat dilaksanakan melalui kerja-kerja kemasyarakatan seperti kerja gotong royong di samping membantu memberi inspirasi dan motivasi kepada anak-anak muda yang masih berada di bangku sekolah. Melalui usaha dan kerja-kerja murni seumpama ini, beliau yakin akan dapat menjadi contoh dan perangsang kepada anak-anak yang masih berada di bangku sekolah untuk mencapai pendidikan ke tahap yang lebih tinggi. Pada masa sama, penduduk Temabit akan dapat menimba banyak pengalaman tentang budaya dan cara hidup masyarakat sesuatu kawasan. Rosi berucap pada program khidmat masyarakat anjuran Universiti Teknologi Kelantan Kampus Miri di rumah ayah Syeikh Niyahat dekat Miri. Selama 37 orang siswa dan siswi dari Universiti Teknologi Kelantan Kampus Miri menyertai program selama 2 hari itu dengan membuat kerja gotong royong mengecat rumah panjang.
Pada majlis itu, Rosi turut melakukan upacara pecah tanah bagi kerja-kerja membina ruang khas di sudut rumah panjang berkenaan. Sementara itu, pada satu majlis berasingan, beliau mengingatkan kaum wanita supaya memainkan peranan proaktif dengan mengembangkan bakat kemahiran dan kreativiti mereka dalam usaha meningkatkan lagi sosioekonomi keluarga masing-masing. Katanya platform terbaik dengan bergerak aktif dalam pertubuhan bukan kerajaan seperti perkumpulan wanita untuk menimba ilmu sebaik mungkin dan bertukar-tukar idea untuk dimanfaat bersama. Pada majlis Jom Berambih bersama perkumpulan wanita cawangan Sepupuk Diniah, Rosi turut menyerahkan geran kerajaan berjumlah RM9,000 kepada tiga cawangan perkumpulan wanita di kawasan Niah. Sementara itu, penduduk rumah Ampik Lambir di Mirim mohon agar kerajaan mempertimbangkan proses mendapatkan kemudahan bekalan air mencukupi. Ini memandangkan sehingga kini mereka terpaksa berkongsi 1 meter air dengan lebih 70 pintu rumah panjang berkenaan. Ahli Dewan Undangan Negeri Lambi Ripin Lamat berkata pihaknya akan berusaha menyelesaikan masalah berkenaan secepat mungkin kerana dikhawatiri berlakunya kebocoran pipe. Sehubungan itu, beliau akan mendapatkan tindakan susulan daripada Lembaga Air Kawasan Utara Laku dan kementerian terlibat dari masa ke semasa agar proses itu dapat dipercepatkan bagi meringankan bebanan penduduk. Beliau berkata demikian pada program John Curtin Weekend bersama 35 orang pelajar Curtin Sarawak di rumah Ampik Lambi dekat Wiri. Katanya program berkenaan amat bermanfaat khasnya kepada penuntut universiti berkenaan untuk merasai sendiri pengalaman dan mempelajari budaya hidup rumah panjang melalui pelbagai aktiviti khidmat komuniti bersama penduduk. Beliau berharap usaha berkenaan akan diteruskan pada masa akan datang dengan menerokai lebih banyak kawasan-kawasan rumah panjang dan kampung yang lain. Kerajaan akan meningkatkan usaha dan inisiatif membangunkan industri franchise tempatan dengan memudah carikan lebih banyak perniagaan melalui sistem franchise bagi mewujudkan jaringan keusahawanan pada setiap lapisan masyarakat. Menteri Muda Pembangunan Usahawan Datuk Narudin Majais berkata perniagaan melalui sistem franchise terutama sebagai franchisi merupakan perniagaan berisiko rendah jika dibandingkan dengan memulakan perniagaan sendiri. Ini kerana pemilik franchise yang didaftarkan dan dikawal selia oleh kerajaan diwajibkan untuk membimbing dan menyokong franchisee mereka sepenuhnya dari segi operasi pengurusan, perniagaan dan latihan. Beliau berucap sempena program Franchise Komuniti Sarawak 2015 di Mili. Program peringkat akar umbi kerajaan itu katanya bagi mendekatkan masyarakat dengan peluang perniagaan dan keusahawanan berikutan kekurangan penyertaan daripada masyarakat untuk menceburi bidang keusahawanan. Ia sekaligus menepis persepsi umum bahawa perniagaan franchise ini hanya melibatkan perniagaan berskala besar dan memerlukan modal permulaan yang tinggi. Tambahnya sejumlah 7,515 perniagaan franchise diwujudkan menerusi 794 sistem franchise yang telah didaftarkan dengan Penjabat Pendaftar Franchise Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan. Orang awam yang berminat untuk menjadi franchisee kepada syarikat franchise boleh memilih antara pakej mikro dan modal permulaan kurang RM50,000 dan pakej makro berjumlah lebih RM50,000. Program dua hari ini disertai oleh sejumlah 18 syarikat franchise tempatan dengan 6 buah agensi kementerian dan satu badan bukan kerajaan iaitu Persatuan Franchise Malaysia. Selama 1,800 peserta menyertai larian amal di Kuching, anjuran Persatuan Kebajikan Harapan Kuching bagi mengutip dana untuk disalurkan kepada golongan atau keluarga yang kurang bernasib baik. Ia melebihi sasaran awal pihak penganjur yang menetapkan 1,500 penyertaan. Larian amal yang dinamakan Run for Hope itu diadakan di Pusat Ibadah Ecumenical Kristen Jalan Stampin bermula pada pukul 6.30 pagi. Ia dibahagikan kepada dua kategori iaitu larian 3 km dan 6 km yang bermula dan berakhir di perkarangan pusat itu. Majlis pelepasan disempurnakan oleh Menteri Pembangunan Sosial Tan Sri William Mawan Ikom dan Menteri Kebajikan Wanita dan Pembangunan Keluarga Dato' Fatima Abdullah. Tan Sri William Mawan dan Dato' Fatima Abdullah kemudiannya turut bersama-sama menyertai larian amal tersebut. Lebih RM400,000 hasil larian amal Monster Dash telah disumbangkan kepada Persatuan Kanser Kanak-Kanak Sarawak SCCS dan Miskin Bandar Kuching Sarawak SKUP sejak penganjurannya 3 tahun lalu.
Menurut Presiden Awi, penganjur utama program tersebut, sambutan di luar jangkaan daripada warga Sarawak, khususnya golongan muda dari Kuching sehinggalah ke Sri Aman, telah banyak menyumbang kejayaan kegiatan amal tersebut. Beliau ditemui pemberita selepas menyempurnakan majlis pelepasan Monster Dash 3 di pusat komersil Icon Square di Pending Kuching malam tadi. Lebih dari 7,000 penyertaan direkod dalam acara larian tahun ini yang turut menawarkan pelbagai barangan menarik dalam cabutan bertuah. Turut hadir setiausaha Kerajaan Negeri Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Muhammad Morshidi Abdul Ghani dan pengarah urusan kumpulan LIA selaku pengajar program Raymond Sim. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung nasional 5 petang ini. Berita seterusnya bersama Muhammad Rashidi di Terengganu. Assalamualaikum, salam satu Malaysia. Terima kasih rakan setugas yang bersama-sama dengan saya pada ketika ini, yang mana saya berpeluang untuk bersama dengan para nelayan kita, jadi bagi menyaksikan bagaimanakah unjam ini dibuat ataupun digunakan untuk sistem perikanan ataupun menangkap ikan. Program Labuhkan Unjam, College Community Campus Cenering, Kuala Terengganu merupakan salah satu inisiatif program khidmat masyarakat CSR yang dimulakan sejak 3 bulan lalu. Pada peringkat awal, projek tercetus apabila terdapat bahan-bahan asas dan mentah berkaitan kursus sijil teknologi pembinaan ada yang tidak digunakan. Hasil idea pengarah kolej Encik Mokhtar Bakar dan mendapat sokongan padu dari pensyarah dan sebahagian pelajar yang terlibat. Usaha ini akhirnya membuah kejayaan. Kerja-kerja untuk menghasilkan pemberat unjam untuk 50 kg dan unjam buai 20 kg dihasilkan mengikut piawai bagi memastikan ianya dapat bertahan lama di dasar laut. Perjalanan dari Pengkalan Tongkang melalui Sungai Terengganu ke perairan Kuala Terengganu mengambil masa sekitar 2 jam menggunakan bot yang mempunyai kapasiti 500 kuasa kuda dengan kelajuan 5 knot. Tongkang ini ditunda meredah perairan Laut China Selatan ini. Dalam tempoh itu, sebahagian nelayan yang terlibat dalam program melabuhkan unjam ini akan melakukan kerja-kerja dan menyiapkan unjam. Pengalaman dan kemahiran mereka menjadikan kerja-kerja menyiapkan unjam dapat diselesaikan dalam tempoh yang singkat. Untuk melabuhkan unjam juga tidak sukar. Mereka sudah boleh mengenal pasti lokasi sejak awal lagi, iaitu sekitar 10 hingga 12 batu nautika dari pantai dengan kedalaman antara 10 hingga 15 meter. Okay, bro. Dan sebelum unjam ini dijatuhkan, aspek-aspek keselamatan telah pun diambil kira oleh pihak nelayan untuk tidak ada berlaku kecederaan ataupun kemalangan seperti mana yang telah pun berlaku di Dungun sebelum ini. Sebelum ini, para nelayan menggunakan guni pasir sebagai pemberat unjam yang tidak boleh bertahan lama. Sedangkan kosnya bukannya kecil sehingga menimbulkan beban kepada mereka selain ancaman aktiviti pukat tunda. Tapi dengan menggunakan kaedah konkrit ini, kos pun tidak terlalu tinggi. Berarti satu unjam itu hanya melibatkan dalam 200 ke 300 ringgit sahaja. Jadi dan kemudian tapak unjam ini pula kekal lama untuk selama-lamanya dan tidak akan berlaku kerosakan, insyaAllah. Pemberat unjam hasil keringat 23 orang pelajar sijil teknologi pembinaan termasuk 5 daripadanya wanita. Sasaran awal mereka untuk menghasilkan 100 bongkah pemberat unjam. Bagaimanapun, untuk projek pertama ini pelajar terlibat berupaya menyediakan 50 pemberat sahaja. Saya dapat membantu nelayan untuk melabuhkan unjam-unjam ini ke dalam laut bersama rakan-rakan. Semua ini tunjuk jari daripada pesyarah kami membuat konkrit ini dengan baik. Harapan saya dengan bantuan kami ini dapat menambah pendapatan nelayan. Buat masa ini terdapat 1,200 unjam di sekitar perairan Kuala Nerus, Kuala Terengganu. Sementara nelayan yang berdaftar dengan Satuan Kuala Terengganu Utara seramai 1,200 orang. Semoga nelayan boleh hasil daripada unjang-unjang yang ada ni keseluruhan. Tak kira lah buka taksi ke, mengain ke, bercanak sutung ke. Itu bagi kami adalah menyediakan unjang ni untuk kesemua sekali.
Walaupun dalam keadaan cuaca yang berjerebu, ia langsung tidak mematahkan semangat nelayan melabuhkan unjam. Asyik untuk nelayan bila kita buat macam ni, macam-macam ni. Sekarang ni. Sekarang ni musim, sutung, sutung mengabang, ikan kembung. Memang banyak spesies yang suka main di unjam dan tukung. InsyaAllah, pendapatan nelayan akan bertambah sikit. Dan sampai lama musim sekujuh lagi. Musim sekujuh lah orang lain susah nak pergi ke laut tu. Memang main pakat-pakat darat ni lah. Ha, macam tu lah. Jadi ini inisiatif juga? Ha, inisiatif lah memang. Memang inisiatif lagi. Memang saya cukup ucapkan terima kasih lah kepada yang bantu, tolong bantu ni kan. Kalau boleh kita nak berpanjangan lagi lah. Tengok-tengok lah kasih lah sekat pang pulak kan. Ha, tapi kalau boleh kan kita mahu benda ni terus berpanjangan. Itu yang saksikan yang kita orang yang mahu. Sekian paparan dari Kuala Terengganu kali ini. Dan juga bagi pihak rakan-rakan kru penerbitan, salam sati sejiwa. Assalamualaikum kembali kepada rakan setugas di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Muhammad Rashidi dari Terengganu. Berita seterusnya. Bagi memberi perkhidmatan kepada golongan kurang berkemampuan seperti fakir miskin serta golongan asnaf, Universiti Sains Islam Malaysia USIM nilai membuka sebuah klinik yang diwakafkan hasil kerjasama Majlis Agama Islam Negeri Sembilan Mains. Klinik Pakar Kesihatan USIM yang mula beroperasi sejak bulan April 2014 terletak di Nilai Square memberi peluang kepada masyarakat sekitar mendapatkan perkhidmatan daripada pakar-pakar perubatan USIM dengan kadar bayaran berpatutan. Sakina Wati Ahmad Tarmizi ada laporannya. Klinik Pakar Kesihatan USIM ni tercetus ideanya apabila pihak Fakulti Perubatan dan Universiti memikirkan macam mana kita boleh mewujudkan satu klinik sejahtera ataupun bahasa Inggeris wellness clinic kepada masyarakat di luar universiti, iaitu yang berada di Nilai. Memandangkan Universiti USIM ni, Universiti Sains Islam Malaysia ni mempelopori ilmu integrasi antara ilmu akli dan nakli, maka klinik yang ingin diwujudkannya itu haruslah ada komponen integrasi antara ilmu akli dan nakli, yang mana kita telah mencadangkan agar satu konsep, iaitu konsep klinik berlandaskan pada konsep wakaf. USIM mempunyai kepakaran di Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan serta Fakulti Pergigian memberi perkhidmatan berkonsepkan wakaf melalui tabung derma yang diberi oleh pembayar zakat. Dibuka setiap hari kecuali Ahad, klinik berkenaan ketika ini mempunyai hampir 30 kaki tangan termasuk pakar perubatan terlatih dibuka mulai pukul 9 pagi hingga 5 petang. Klinik wakaf itu yang mempunyai pelbagai fasiliti seperti ultrasound, radiologi, klinik keluarga dan kanak-kanak, ortopedik serta klinik kesihatan am memberi perkhidmatan yang sama seperti klinik swasta. Mereka boleh mendapat terus rawatan daripada pakar-pakar klinikal. Kalau sekiranya pesakit dia ingin ke hospital, maka mereka mungkin perlu mendapat rujukan daripada pakar-pakar perubatan keluarga dahulu kan, kepada pakar-pakar bidang tertentu. Jadi di sini pesakit akan dirujuk terus, dan pakar-pakar kita ada temujanji-temujanji pada hari tertentu. Dan kelainan dia juga seperti saya nyatakan tadi ya, kita punya klinik ni berdasarkan pada konsep wakaf, iaitu kita ingin membantu golongan-golongan yang memerlukan, golongan-golongan miskin, golongan-golongan asnaf, golongan-golongan mualaf. Jadi pesakit-pesakit yang terdiri daripada kategori ini di Negeri Sembilan, mereka boleh datang ke sini. Saya rasa sini tak ada klinik ya. Klinik kan biasa ni swasta. Yang ada pun klinik apa kesihatan Nilai itu sementara dekat sebelah ni. Jadi di sini amat kekuranganlah untuk pusat rawatan. Jadi ini satu yang baik lah. Dan saya dipahamkan sini menggunakan konsep wakaf, jadi satu yang amat baik untuk kita menzahirkan
peranan wakaf dalam masyarakat? Saya rasa memang patut klinik pakar seperti ini diadakan di Senilai terutamanya, sebab jauh daripada apa hospital. Lepas tu ianya lebih memang bagus untuk manfaat warga Nilai sendiri. Lebih lagi kita menaruh harapan sangat kepada anak-anak muda kita yang baru berlepasan USIM dan USIM sendiri, kebaikannya untuk warga di sinilah, warga USIM, warga Nilai sendiri. Bagi saya klinik pakar USIM ni satu sumbangan USIM lah kepada masyarakat setempat, sebab boleh menawarkan kepakaran perubatan yang USIM ada melalui fakulti perubatan dan juga fakulti pergigian. Jadi di samping untuk staf dan juga pelajar USIM sendiri, masyarakat setempat yang berada di Nilai juga boleh mendapat manfaat dengan wujudnya klinik ini. Baik, Nasional 5 berakhir di sini. Laporan meteorologi menyusul selepas ini. Dengan itu, salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Pada ketika ini, keadaan cuaca berjerubu masih lagi dialami di kebanyakan negeri di Semenanjung, juga melibatkan di sekitar bahagian barat negeri Sarawak. Ini berikutan tiupan angin yang masih lagi bertiup dari arah selatan tenggara melepasi bahagian Kelantan, Kalimantan dan juga Sumatera, dan seterusnya merentasi negara kita. Dan keadaan jerubu juga menyebabkan amaran ketampakan rendah masih lagi dikekalkan, iaitu di sekitar perairan pantai barat Semenanjung, juga melibatkan di sekitar perairan Selat Melaka, perairan Tioman, Bunguran, Rifsout dan juga Kuching, yang mana dijangkakan sehingga esok 5 Oktober 2015. Dan keadaan ini adalah berbahaya terutamanya bagi kapal-kapal yang tidak mempunyai navigasi pelayaran. Daripada imej satelit terkini pula dapat kita perhatikan pada ketika ini, Taufan Mujigir berada pada kedudukan barat daya Guangzhou, China, dan pergerakannya menghala ke arah barat laut dengan anggaran kelajuan sekitar 20 km sejam. Dan taufan ini dijangkakan akan membadai selatan China, dijangkakan pada pagi esok 5 Oktober, dan kekuatannya akan semakin melemah. Untuk keadaan cuaca semasa pula pada ketika ini, hujan dan ribut petir di 1-2 tempat sedang berlaku di sekitar negeri Perak, Kelantan, juga melibatkan di sekitar negeri Terengganu, Pahang, Selangor, Negeri Sembilan dan juga di sekitar negeri Johor, dijangkakan akan beransur reda menjelang lewat petang nanti. Untuk negeri Sabah pula pada ketika ini, kan cuaca juga hujan dan ribut petir di 1-2 tempat di sekitar bahagian pantai barat, yang mana dijangkakan akan beransur reda menjelang awal malam nanti. Bagi negeri Sarawak pula pada ketika ini, keadaan cuaca yang sama juga turut berlaku di sekitar bahagian Limbang, Miri, juga melibatkan sekitar bahagian Kapit, Bintulu, Mukah, Sibu, Sarike dan juga di sekitar bahagian Sri Aman serta Kuching, yang mana keadaan ini dijangkakan akan berterusan sehingga ke awal malam nanti. Sekian dari Map Malaysia, dan sebelum kita kembali ke Angkasa Puri, kita lihat terlebih dahulu tinjauan cuaca untuk bandar-bandar utama.